satu pendedahan yang sangat menarik eh sejurus selepas kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang agak mengejutkan <laughs> Bukanlah mengejutkan actually buat keterabizi tadilah menarik kenyataan Anwar Ibrahim tersebut eh. satu jawapan yang agak tidak berapa bijak Bila ditanya oleh wartawan dan lari daripada um, jawapan seorang perdana menteri dan tokoh reformasi yang kita apa orang kata hormati selama ini bagaimana akhirnya ialah um, orang yang kita yang kita tolak ke depan untuk menjadi ikon kepada reformasi kita akhirnya pada hari ini telah membuat satu kenyataan yang pada saya Erm um, I mean it, kita tak perlu jadi orang yang bijak pun untuk memahami kenyataan tersebut ada satu kenyataan yang sangat dangkal dan jawapan yang sangat tidak patut datang daripada seorang Perdana Menteri satu hal tetapi seorang pejuang reformasi yang kita agung-agungkan sebelum ini. Ah. tapi sebelum kita nak ulas benda tersebut saya ada cerita yang yang saya nak bawa. Dan ah, ah. Kan, berkenaan dengan Azam Baki. Berkenaan dengan Farhash. Berkenaan dengan orang di sekeliling Anwar Ibrahim. Bagaimana akhirnya... Macam saya dan visi pernah kata dahulu kan. Bukan mungkin Anwar Ibrahim ni tak korab. Mungkin dia tak ambil rasuah. Mungkin dia tak sakau. Mungkin dia tak songlap. Tetapi dia jadi enabler. Kepada orang di sekeliling dia. Dan pendedahan yang dibawa oleh Bloomberg pada hari ini adalah amat mengejutkan dan sesuatu yang yang bagi saya memalukan kerajaan Madani kalau sekiranya ini adalah satu dakwaan yang benar. Dia menguatkan lagi uh, dakwaan terima kasih. Uh, pun thank you. Uh, menonarkan dakwaan yang dibawa oleh individu-individu oleh kita sebelum ini sebenarnya tentang Azam baki tentang Azam Baki dan pendedahan Bloomberg. Saya tahu ada mungkin ada kalangan tontonan tuan-tuan dan puan-puan tak semua dapat baca Bloomberg. Saya terpaksa subscribe Bloomberg. <laughs> Semata-mata saya nak baca artikel tu. Saya copy paste, saya baca artikel tu satu persatu, saya cerakin satu persatu, saya teliti satu persatu, saya cuba faham apa yang berlaku, saya cuba uh, dapatkan gambaran sebenarnya. Kan? Uh, saya saya lihat bila saya teliti tuan-tuan. Dan Azam Baki kata dia akan saman Bloomberg. Saya harap beliau saman Bloomberg. Dan apa yang saya cakapkan selepas ini adalah berdasarkan kenyataan Bloomberg. Jadi Azam Baki tak boleh kata oh, aku akan saman Saudi. Tak boleh eh? Sebab But. saya sandarkan kepada Bloomberg Investigation daripada Bloomberg. And sebagaimana siasatan yang, yang di, di, dibuat oleh Bloomberg. Oleh dua wartawan Bloomberg. Mereka melihat video. Mereka telah, sebagaimana ditulis di dalam artikel itu, mereka telah menginterview, menemuramah menemu ramah lebih daripada 20 pegawai. 20 orang, termasuk pegawai SPRM yang tak nak bersekongkol dengan perkara ini. Kan? Dan antara nama yang disebut, thank you, Venice. Antara nama yang disebut adalah orang seperti uh, Victor Chin. Uh, siapa itu Victor Chin? Kemudian orang seperti um... Victor Chin, Andy Lim. Victor Chin, nama penuh dia Chin Bong Long, Bun Long dan juga Andy Lim, Lin Kok Han. Uh, kemudian dikait juga dengan of course Farhash serta uh, apa orang kata Farhash serta Azam Baki. Now cerita yang dibawa oleh Bloomberg ini tuan-tuan saya boleh rumuskan secara umum bagaimana dakwaan Bloomberg SPRM digunakan untuk mengugut syarikat-syarikat supaya menjual saham mereka dengan harga yang rendah dan dibeli pula oleh orang yang saya sebut tadi seperti Victor Chin andy Lim kan Victor Chin dan juga Andy Lim ni mereka menggunakan SPRM untuk mengugut syarikat-syarikat itu supaya mereka menjual dengan harga yang murah dan akhirnya mereka boleh beli kan mereka boleh beli syarikat-syarikat tersebut dan menurut Bloomberg, mereka menggunakan satu entiti di dalam SPRM dinamakan sebagai Section D. Section D dan Section D ini di, uh, diketuai oleh seorang pegawai SPRM. And seorang pegawai SPRM uh, berbangsa Cina juga yang dikatakan sangatlah mahir di dalam rundingan dan juga memahami tentang uh, selo belo apa orang kata selok belok berkenaan dengan perniagaan ni. Ah, jadi menarik tuan-tuan eh? So sebelum berita ini terdedah tadi oleh Bloomberg. Hari ini Datuk Seri Anwar Ibrahim disoal ditanya oleh wartawan. Nurul Izzah pun memberikan satu cadangan. Dia kata saya mencadangkan supaya diadakan suruhan jaya. Suruhan jaya untuk memantau SPRM. Soalan kita kalau dia nak tubuhkan Suruhan Jaya, siapa yang akan memantau Suruhan Jaya itu? <laughs> kan? Kalau dia nak menubuhkan Suruhan Jaya untuk memantau SPRM, soalan kita siapa yang nak memantau Suruhan Jaya itu? Itu soalan kita. Kemudian, kenapa Izzah nak buat pementauan agensi ataupun agensi untuk memantau SPRM sedangkan pada 2022 manifesto Pakatan Harapan yang Izzah sendiri bawa Datuk Seri Anwar sendiri bawa mengatakan kita mahu ketua, ketua pesuruh jaya SPRM itu dilantik daripada, apa, daripada Parlimen kan, berdasarkan satu jawatan kuasa yang terdiri daripada semua ahli Parlimen tanpa mengira parti. Itu manifesto kita pada tahun 2022. Adakah Nurul Izzah dah lupa dengan manifesto tersebut? sampai boleh mencadangkan satu jatuan kuasa lain untuk memantau SPRM. Soalan saya adalah kalau jawatan kuasa itu untuk memantau SPRM, siapa yang memantau jawatan kuasa itu? Siapa yang memantau jawatan kuasa yang akan memantau jawatan kuasa SPRM? Siapa yang, you know, benda itu tak habis. Tuan -tuan. Benda itu tidak habis. That is why sebenarnya kita kembalilah kepada apa yang pernah kita cadangkan sebelum ini. Saya tak faham kenapa ini. Izzah kena cadangkan benda yang sebenarnya tak perlu sebenarnya. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kenyataan Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini. Bagi saya, satu kenyataan yang sangat oh, kata, sangat tidak bijak lah daripada seorang pejuang reformasi. Tapi macam itulah bagi saya, daripada dulu lagi. Bila kita cuba membela satu perkara yang tidak boleh dibela, akhirnya keluar perkataan yang tidak sepatutnya keluar. Verbatim kalau tuan-tuan dengar balik apa Datuk Seri Anwar Ibrahim kata. Bila ditanya oleh berat wartawan tentang Azam Baki, dia kata apa? Kita nak maki dia kenapa? Dia adalah orang yang bekerja. Kan? Bila ditanya berkenaan dengan dakwaan tersebut, dia kata dia, di, di dah jelaskan. Biarlah dia jelas. tapi eh, dengarlah penjelasan beliau. Kan? Janganlah kita maki dia kerana dia buat kerja. Adakah kita nak lantik perasuah? Soalan dia. Bagi saya banyak sangat falasi ya, eh, di dalam argument Datuk Seri Anwar Ibrahim tersebut. Again, saya kata tokoh reformasi boleh bercakap sedemikian. Bagi saya satu benda yang pelik lah, saya kata. Pertama kita kata, dia bekerja, Azam Baki ni bekerja. Azam Baki ni seorang yang bekerja. Kenapa nak kita nak kena pecat dia? Tuan-tuan, kalau kita nak cerita bekerja, semua perasuah bekerja. Mana ada perasuah tak bekerja? Yang tak bekerja itu kita panggil pemalas. Perasuah ni semua bekerja. Dan tidak ada, kebanyakan perasuah ni adalah orang yang ada jasa. Najib ada jasa. Siapa kata Isa Samad tak ada jasa tuan-tuan? Bekas uh, Menteri Besar Negeri Sembilan. Siapa kata dia tak ada jasa? Siapa kata Najib Tun Razak itu tidak ada jasa? Mereka ada jasa-jasa mereka masing-masing. Tapi adakah kerana ada jasa? Tapi adakah kerana mereka bekerja? Kita tak boleh dakwa mereka. Dakwa itu satu cerita yang lain. Jasa itu bekerja itu satu cerita yang lain. Jangan kerana oh dia ada jasa, dia bekerja, therefore kita janganlah dakwa dia. Tak, tuan, tuan. Saya tak faham argument sebegitu boleh datang daripada seorang yang dulu kuat memperjuangkan reformasi. Orang yang dulu kuat memperjuangkan reformasi, macam mana boleh timbul satu ayat sedemikian? Kita menjadi pelik, tuan-tuan.